Ang ginampong isip berita, Festival Creativity and Innovation Islam Feski 2023 di Brambai Kerjaku, The Beauty of Islam dekat diatur buat Pusat Penerangan Islam Majlis Islam Sarawak IICMIS di Kuching Belabuh 17-20 Ogos. Sapit Menteri Utility Engau Telecommunication Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi Madah, programnya diatur berserimbai Engau pengeraminya buat 60 tahun Sarawak Merdeka. Jadi festival ini adalah salah satu acara tunggak yang dianjurkan oleh agensi-agensi Islam di bawah Majlis Islam Sarawak sempena dengan sambutan 60 tahun Sarawak Merdeka. Untuk maklumat, kita ada 14 acara tunggak yang dianjurkan oleh agensi-agensi Islam di bawah Majlis Islam Sarawak yang dianjurkan sepanjang tahun 2023. Yang terangka perkaranya bawah media di Kuching hari 2 sampai lama. Yang menggambarkan ke programnya ialah dekat di penyadi ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Nur Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg kedat 17 Ogos di Auditorium IICMIS.